Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sama balik kitab kita yang Tafsir Az-Zahar jilid kelima karangan Dr. Hamka. Kita masih baca tafsir surah Yunus ayat ke-87, 88, 89, 3 ayat ni. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Dan telah kami wahyukan kepada Musa dan saudaranya bahawa hendaklah kamu berdua membuatkan bagi kaum kamu antabawa li qaumkuma, membuatkan bagi kamu itu beberapa rumah di Mesir, Misra buyutan, beberapa rumah di Mesir. Dan jadikanlah rumah-rumah kamu itu kiblat. Waj'alu buyutakum qiblah. Dan jadikanlah semayang dan gembirakanlah orang beriman. Itu ayat 87, ayat 88 pula. Waqala Musa Rabbana innaka ataita fir'auna mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya Rabbana liyudillu an sabilik Rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarul azabal alim. Dan berkata Musa, ya Tuhan kami, sesungguhnya engkau telah memberikan pada Fir'aun dan penyokong-penyokongnya itu perhiasan dan harta benda dalam kehidupan dunia ini. Ya Tuhan kami, yang menjadikan mereka tersesat dari jalan engkau. Ya Tuhan kami, musnahkanlah harta benda mereka itu dan keraskanlah hati mereka, maka tidaklah mereka percaya sehingga mereka lihat azab yang pedih itu. Washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarul azabal alim. Dia tengah azab tu baru nak beriman tapi tak ada guna dah. Ayat ke-89, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'an sabilal ladzina la ya'lamun. Berfirman dia, sungguh telah diperkenankan permohonan kamu berdua, maka tetaplah kamu keduanya pada jalan lurus dan janganlah kamu keduanya mengikuti jalan orang yang tidak mengetahui. Habis 3 ayat dah. Poin dia tajuk ni utamanya menyusun kekuatan umat. Setelah Nabi Musa dan Harun disuruh menempa dan perteguhkan jiwa-jiwa kaumnya yang masih sedikit dan lemah itu, yang terdiri hanya dari angkatan muda yang belum berpengalaman, maka Tuhan pun memerintahkan pula menyusun masyarakat mereka agar bersatu padu. Dan telah kami wahyukan kepada Musa dan saudaranya bahawa hendaklah kamu berdua membuatkan bagi kaum-kaum itu beberapa rumah di Mesir. Pakai ayat 7. Ini perintah mendirikan rumah tangga, tempat berdiam atau menetap. Meskipun dalam keadaan ekonomi yang sangat susah, kerana sumber-sumber hidup tidak ada, namun rumah adanya tempat penetapan hati. Kita ada rumah lah dah. Selama ini Bani Israel tidak mempunyai tempat tinggal yang tenteram dan mereka hidup terpancar-pancar lah. Maksudnya ikut degi lah. Maka kalau mereka telah berkumpul berumah di perkampungan yang tertentu, mudahlah menerima pimpinan dari Rasul. Dan jadikanlah rumah-rumah kami itu kiblat, iaitu menjadi pusat peribadatan, menjalankan syariat yang telah mereka pusakai dari nenek moyang mereka, Nabi Ibrahim AS, sejak sebelum Yusuf berpindah ke Mesir. Menurut penafsiran Sufyan Ats-Tsauri dan Ibn Mansur dari Ibrahim, menjadikan rumah jadi kiblat artinya ialah kerana siang malam mereka dalam suasana takut saja. Diperintahkanlah mereka memusatkan ibadah di dalam rumah mereka dan dirikanlah olehmu sembahyang. Dari ini telah dapat diambil kesimpulan bahawa mereka belum sanggup mendirikan tempat beribadat yang khusus di luar rumah, sebab kekuasaan mutlak di tangan Fir'aun. Dan Fir'aun pun belum dapat menerima kalau ada suatu gerakan agama untuk menyembah Tuhan selain dari dirinya sendiri. Maksud rumah sendiri lah, sebenarnya benar tak boleh buat tempat masjid ke apa, takut diserai ke Fir'aun lah. Sebab itu dipusatkanlah ibadah di rumah masing-masing saja dan perteguhkan jiwa dengan semayang lah. Tempat masing-masing untuk semayang tempat agama lah, bukan tempat terbuka lah, maksudnya sembunyi-sembunyi lah. Dapatlah kita mengambil pelajaran daripada ayat ini. Kepada Nabi Musa diwahyukan bahawa Musa sebesar itu, kekuasaan sebesar itu, sampai raja mengakui dirinya Tuhan. Fir'aun lah mengaku Tuhan lah. Harta bendanya banyak melimpah ruah dia, kekuasaannya tidak terbatas, tidaklah akan dapat dilawan kalau hanya dengan kekerasan hati saja. Mereka hakim tak pada lah. Dia walaupun betul setara mana pun bukan bodoh-bodoh lawan dah. Jadi
Jangan kena nak lawan tunjuk deben lah. Lawan Wakapi, tambah lawan Wakapi itu ada kekuatan yang besar. Kerja utama terlebih dahulu ialah memperkuat jiwa dan perdekatkan diri kepada Tuhan dahulu dah dengan sembahyang. Kepada kita umat Muhammad pun hal itu dipesankan pula dalam surah kedua Al-Baqarah ayat 45 dan ayat 103. Kita disuruh memohonkan pertolongan ilahi dalam menghadapi cita-cita yang besar dengan bersabar dan dengan sembahyang. Sebuah tafsir dari Ibn Abbas yang diriwayatkan oleh Al-Aufi. Berkatalah Bani Israel kepada Musa AS bahawa tidaklah kami sanggup mengerjakan sembahyang dengan terang-terangan di hadapan kekuasaan Fir'aun. Itulah sebabnya maka diizinkanlah sembahyang dalam rumah masing-masing. Rumah itu jadikannya kiblat. Artinya tumpukanlah perhatian ketika menyembah Tuhan ke rumah sendiri. Menurut satu tafsir dari Mujahid, mereka disuruh menghadapkan muka kiblat iaitu Kaabah juga. Dan itu dilakukan secara rahsia-rahsia. Ya Allah adalah. Dan gembirakanlah orang yang beriman. Ujung ayat ke-7. Artinya asal iman ada, amal kepercayaan pada Tuhan tetap dan teguh seraya menjalankan apa yang telah diperintahkan oleh Tuhan dengan patuh. Bagaimanapun sulit, bagaimana susah sekalipun yang dihadapi sekarang, sampai sembahyang pun harus bersembunyi dan dalam rumah, nama akhir kelaknya kesukaran ini akan bertukar dengan kegembiraan. Kemenangan pasti dicapai sebab kekuatan harta benda dan siasat busuk. Perancangan buruk dari musuh tu tidaklah akan dapat mengalahkan jiwa yang kuat kerana iman. Kerana kepercayaan akan kebenaran apa yang diperjuangkan itu. Dengan perintah Tuhan pada Musa supaya mengembirakan orang beriman, kita mendapat lagi rahsia kepimpinan. Apabila kaum itu telah tunduk kepada pimpinan Rasul, telah tawakal pula, lalu menguatkan jiwa yang tadinya nyaris lemah, dituruti dengan usaha yang nyata iaitu menyusun kekuatan dengan mendirikan rumah tempat menetap yang teratur. Dan sembahyang pula bersama-sama, dengan demikian keadaan pasti berubah. Itulah perubahan yang dimulai dari dalam. Yang di zaman sekarang kita namai konsolidasi. Ditunas yang kecil itu, kelak kekuatan akan datang dan pengharapan akan timbul. Jangkian lama kian kukuh. Sebab iman itu sendiri telah dibuktikan dalam kenyataan. Pemimpin besar mereka iaitu Musa dan wazir pembantu setianya, abangnya Harun, akan gembira melihat perubahan itu dan kaumnya pun akan timbul kegembiraan bekerja sebab sudah ada perubahan dalam diri sendiri. Di sinilah bertemu rahsia kegembiraan bagi orang beriman. Betapa penggelapnya keadaan yang dihadapi. Betapapun masih kecilnya kekuatan diri sendiri dibandingkan dengan kekuatan musuh. Apabila organisasi, pentadbiran dan susunan yang kecil itu sudah mulai diatur, kegembiraan bekerja mesti tumbuh sebab keyakinan telah mulai hidup bahawa cita-cita yang kita pertahankan dengan perjuangan adalah benar dan pihak musuh adalah salah. Kita di pihak yang hak, musuh di pihak yang batil. Apatah lagi apabila pihak pejuang yakin pula bahawasanya yang diperjuangkan ini bukanlah urusan peribadi sahaja. Soal yang besar ini tidak akan dapat diselesaikan secara bersendirian. Ada yang datang dan ada yang pergi, dan pendirian yang benar itu diwariskan terus-menerus kepada anak cucu, generasi demi generasi. Maka sampaikanlah khabar gembira kepada setiap yang sefaham bahawa kita di pihak yang benar dan musuh di pihak yang salah. Dan yang salah itu pasti hancur. Cuma soal waktu belaka. Masa tidak sampai masa lagi tak hancur lagi dah. Yang akan hancur. Kelemahan Fir'aun ialah kemewahan. Dan berkata Musa, ya Tuhan kami, sungguhnya engkau telah memberi kepada Fir'aun dan penyokong-penyokongnya itu perhiasan dan harta benda di dalam kehidupan dunia ini. Ya Tuhan kami, yang menjadikan mereka tersesat dari jalan engkau. Pangkat ayat 88. Untuk membuktikan bagaimana mewahnya zaman Fir'aun itu dengan perhiasan dan harta benda, sampai sekarang pun masih dapat terlihat pada gedung-gedung arca muzium perbekalan Mesir di Kairo. Di sana kita dapati mumi ada, iaitu tubuh jenazah raja-raja telah dibalsam dengan semacam ubat yang sampai sekarang seorang ahli kimia yang mana pun di dunia belum tahu ramuan apakah agaknya yang dicampur untuk mengeraskan mayat itu, sehingga sudah lebih dari 3,000 tahun pun masih saja belum rosak lagi dah. Guna bahan kimia pun teh lama mayat. Mayat itu terhantar dalam muzium seakan-akan dinding yang telah keras. Giginya, hidungnya dan jari-jarinya masih lengkap lagi. Tidak berhenti-hentinya ahli purbakala yang khusus menyelidiki Mesir itu yang telah berdiri sejak Napoleon memasuki negeri itu pada permulaan abad ke-19 lagi. Ia dinamai ilmu Egyptologi, ilmu kemesiran. Ilmu Egyptologi. Menggali bekas-bekas purbakala itu, didapati kuburan Ratu Tutankhamun.
Ratu Tutankhamun di dalam sebuah keranda emas berlapis 7. Dan didapatilah singgasana daripada emas. Barang-barang perhiasan daripada batu-batu permata yang mahal tidak terpemenai. Di sana-sini teruslah bertemu barang-barang perhiasan itu. Banyak di antaranya dibawa orang ke Eropah lalu dijadikan perhiasan muzium di negeri-negeri barat itu pula lah. Punggah banyak mana dah ke orang Eropah dah. Tentu saja di samping raja-raja dan permaisuri, penyokong-penyokong istana, menteri-menteri, orang besar, kepala-kepala perang, pendeta-pendeta, semuanya pun lengkap dengan perhiasan dan harta benda. Sampai sekarang pun masih dapat kita lihat wajah mereka itu dilukiskan pada dinding piramid atau bangunan-bangunan lain di Luxor, di Aswan, di Abu Simbel dan lain-lain yang penuhlah Mesir Ulu dan Mesir Ili dengan dinding-dinding berpeta bertulisan menunjukkan itu. Di mana sumber segala kekayaan, harta benda dan kemewahan itu? Di zaman kebesarannya, Fir'aun Mesir itu telah menaklukkan negeri-negeri sekitarnya. Kekuasaannya sampai ke Libya, ke Naubah dan ke Mesopotamia. Negeri-negeri yang ditaklukkan itu dirampas segala harta bendanya, diperbudak rakyatnya dan dikuasai negerinya. Tetapi yang merasai faedah dari kekayaan yang berlimpah-limpah itu hanyalah pihak penguasa saja. Adapun rakyat tetaplah dalam kemiskinan dan kemelaratan, terutama lagi kaum Bani Israel, keturunan Ya'qub dan Yusuf yang telah berdiam di Mesir. Mereka menjadi rakyat kelas ketiga yang tertindas dan terhina. Lantaran itu maka penilaian terhadap seseorang ditentukan oleh harta benda dan perhiasannya. Musa sendiri seketika masih hidup dan istana menuruti hidup yang mewah itu juga. Tetapi setelah didatang kembali ke Mesir sebagai seorang Rasulullah, dia telah melempar jauh kehidupan mewah itu. Dia datang membawa kebesaran jiwa, keteguhan hati dan keberanian dalam pertahankan kebenaran. Dan dia, Nabi Musa, datang menemui Fir'aun ke istana dengan berpakaian yang sederhana saja sebagai layaknya seorang Rasulullah. Dilukiskan dalam Al-Quran surah ke-43 surah Az-Zukhruf bahawa Fir'aun mengomel, mengapa Musa datang hanya berpakaian biasa, tidak menuruti protokol dan adat istiadat? Mengapa dia datang tidak memakai perhiasan dan gelang-gelang yang melilit tangan, yang terbuat dari emas? Dan kalau dia mengakui utusan Tuhannya, mengapa dia tidak diiringkan oleh pengawal-pengawal terdiri dari mereka? Selanjutnya berdoalah Nabi Musa, Ya Tuhan kami, musnahkanlah harta benda mereka. Kerana selama harta benda itu masih mereka kuasai, mereka masih akan berlaku zalim dan aniaya dan kejam kepada rakyat dan sesama manusia. Kerana dengan harta benda yang banyak itu, mereka masih mempunyai kesempatan berbuat segala maksiat dalam negeri. Dan keraskanlah hati mereka, maka tidaklah mereka percaya sehingga mereka lihat azab yang pedih itu. Hujung ayat 48. Dalam ayat ini, Nabi Musa AS telah sampai kepada puncak doa permohonan kepada Tuhan yang begitu keras. Melihat kesombongan mereka ni, Fir'aun dan pembesar-pembesar penyokong-penyokong dia. Kezaliman aniaya mereka kerana bersandar pada harta benda yang banyak itu. Dia telah diberikan peringatan dengan berbagai peringatan, namun mereka masih tetap menentang. Sombongnya. Tidak ada jalan lain lagi, biarlah hati itu tinggal keras. Sehingga kesombongan sampai ke puncaknya dan keaniayaan mencapai klimaksnya. Kerana hati-hati yang sesat itu sudah tidak mahu diperbaiki lagi. Kerana demikian, jadikanlah hati mereka keras sekeras batu atau kepala batu. Sebagai kata orang sekarang, orang lain kata lah. Kerana orang yang seperti ini tidak akan dapat diperbaiki lagi kalau tidak dengan pukulan palu godam yang dahsyat berupa azab. Dengan azab bawa khabar ni. Di dalam sejarah perjalanan manusia di dunia ini, selalulah kita dapat saksikan kezaliman, kesombongan lantaran berkuasa. Pemakaian harta benda yang dibuat sesuka hati dan kemewahannya berlebih-lebihan menyebabkan orang lupa daratan. Seruan Nabi-Nabi dan orang yang punya cita-cita ideal mengajak kepada hidup yang lebih baik selalu menjadi ejekan dari pihak yang berkuasa. Segala orang yang menyuruh kepada jalan benar dipandang oleh si penguasa itu sebagai musuhnya lalu dibencinya. Sebaliknya, segala orang yang penjilat dan pengambil muka, pemuja-pemuja, sampai menyamakan martabat raja atau pemimpin itu kepada martabat Tuhan, menyebabkan mereka bertambah tenggelam. Tidak ada orang yang jujur sebab yang jujur dimusuhi. Tuhan telah bersabda tersebut dalam surah 42 ayat surah Asy-Syura ayat 47. Wala basatallahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard. Dan kalau Allah melebarkan rezeki pada hamba-hambanya, mereka pun berbuat semau-maunya lah di muka bumi ini. Kelebaran rezeki ialah kekuasaan, kedudukan, kerajaan dan harta benda yang tidak terbatas. Kerana telah diangkat naik oleh rezeki yang diberikan Tuhan itu, mereka pun mabuk. Mereka tidak dapat lagi mengendalikan diri.
maka berbuatlah dia di muka bumi ini semau-maunya. Kerana dia merasa tidak ada lagi orang yang akan berani membantahnya. Penjara di mulutnya. Penjara ni ke air hadiah. Senjata disediakannya. Siapa yang membantah, tutup mulutnya. Ambil dan rampas harta bendanya. Tidak ada lagi tempat manusia itu mengadu. Sebab pucuk kekuasaannya ada di tangan si penguasa. Jalan satu-satunya yang dapat dilakukan oleh manusia yang teraniaya itu, lain tidak hanyalah tinggal berdoa mohonkan perlindungan kepada Tuhan sahaja. Maka bila mereka lihat bahawa umat yang banyak itu tidak berkutik lagi, tidaklah mereka mundur agak selangkah. Malahan mereka lebih gila lagi. Mereka bujuk, mereka tipu dan mereka adakan propaganda palsu untuk membela diri dan mengabui agar yang salah dianggap benar dan yang benar dianggap salah. Dan bersiapa yang berani membuka mulut agar bertambah dibenci oleh orang banyak. Dan si raja atau si penguasa harus dianggap sebagai Tuhan. Dan titahnya harus dianggap sebagai suatu titah suci yang tidak pernah salah dan tidak boleh disalahkan. Pengalaman-pengalaman manusia bermasyarakat dan bernegara menunjukkan bahawa suatu waktu segala usaha manusia akan tertumbuk buntu. Suatu waktu kat nyandak ni tak boleh nak buat gapo dah. Rakyat dan negeri yang diperintah secara sewenang-wenangnya oleh penguasa yang zalim itu sudah kehilangan daya. Segala jalan tertutup, segala kemungkinan sudah tak nampak. Jalan di muka bumi semuanya sudah tidak nampak lagi. Hanya tinggal satu-satunya jalan ialah mengadu kepada Yang Maha Tinggi dan yang paling atas. Di sini dapatlah kita memahamkan doa Nabi Musa kepada Tuhan, supaya harta benda Fir'aun itu dimusnahkan dan hati mereka dikeraskan, sehingga datanglah satu azab yang pedih, yang sama sekali tak mereka sangka-sangka. Kesimpulan ayat ini ialah Nabi Musa mendoakan biarlah hati mereka keras sekeras batu. Tak mahu bertolak ansur menyambut seruan Musa sampai perhiasan dan harta benda yang menyebabkan mereka tersesat itu licin tandas. Siapa habis licin dah, musnah ni. Dan sudah musnah harta tersebut, barulah mereka rasai betapa pedihnya azab Allah. Kalau yang kita baca hanya ayat ini saja, kita akan mengatakan bahawa doa Musa itu terlalu keras. Tapi hendak mengetahui rahsia suatu ayat, hendaklah kita ingat pula ayat yang lain. Ingatlah kembali ayat dari 132 sampai ayat 136 dari surah Al-A'raf. Surah ke-7 juzuk ke-9. Mula-mula mereka tuduh bahawa segala tanda-tanda yang dibawa Musa adalah sihir. Kemudian didatangkanlah oleh Allah berbagai macam bahaya. Taufan, belalang, kutu-kutu, kodok dan darah. Kata-kata darah. Namun, pada setiap bencana itu datang mereka masih saja menyombongkan diri. Tetapi setelah itu bahaya sudah sangat besar dan segala usaha mereka membendung bahaya itu tidak berhasil. Mereka meminta pula Musa berdoa kepada Tuhan agar bahaya itu dihilangkan. Kalau bahaya hilang, mereka berjanji akan beriman. Dan Bani Israel akan mereka lepas pergi meninggalkan Mesir. Tidak lagi akan mereka halang-halangi mereka. Begitulah terus-menerus. Apa sebab? Mengapa mereka begitu keberatan melepaskan Bani Israel di bawah pimpinan Musa meninggalkan Mesir? Ialah sebab Bani Israel mereka pandang budak yang hina. Kalau Bani Israel yang lebih 1,5 juta itu meninggalkan Mesir, siapa lagi akan menjunjung tinggi kemewahan mereka? Siapa hamba yang mereka nak suruh kerja buat ni? Siapa lagi akan menghidangkan dan melayani makan minum mereka? Siapa lagi akan dikerahkan membangun piramid mereka? Siapa lagi akan mendayung perahu di Sungai Nil dan bercocok tanam di ladang-ladang? Apalagi artinya perhiasan dan harta benda kalau orang yang ditindas untuk itu tidak ada lagi? Tak ada orang buat kerja buat ni. Orang kaya setara mana pun yang perlu bekerja dah. Kalau kerja tak ada tukar kebun, tak ada tukar masuk, tak ada, tak jadi mewah ni lah. Jadi orang biasa. Dia kemewahan ni kerana ada orang suruhan lah. Kalau sebab-sebab ini sudah difahamkan, maka dapat pula kita memahamkan mengapa Nabi Musa sampai berdoa seperti ini. Biar harta mereka licin tandas, biar habis licin. Dan hati mereka tetap keras sekeras batu. Sehingga azab Allah datang dan mereka tidak dapat bergerak lagi, hancur dalam azab. Sampai itu dapat pula kita pelajari betapa keadaannya pribadi Nabi Musa di antara sekalian Rasulullah. Seorang yang gagah perkasa, tidak banyak cakap dan sungguh-sungguh jujur, maka ibarah bergantang. Kalau sudah terlalu penuh, tentu melimpah dia keluar menjadi doa yang demikian bunyinya. Permohonannya dikabulkan oleh Tuhan. Berfirman dia, Allah firman, sungguh telah diperkenankan permohonan kamu berdua pangkat ayat 89. Di sini Tuhan telah menjanjikan bahawa memang akan datang masanya perhiasan dan harta benda itu akan musnah. Hancur lebur, licin tandas, hilang lenyap. Sedangkan hati mereka tetap keras, tidak mahu tunduk. Sampailah azab meleburkan mereka semuanya masuk lautan bersama harta yang licin tandas itu.
maka tetaplah kamu keduanya pada jalan lurus. Artinya jalan terus, jangan mundur. Tetap menuju tujuan, jangan bergeser. Istiqamah. Jadilah tumpuan segala angin, betapa keras deruannya. Laksana puncak bukit, jadilah hempasan segala ombak dan gelombang. Betapa pun dahsyatnya, laksana sekarang di ujung pulau. Pegang pimpinan lebih ketat dari yang sudah-sudah. Dan janganlah kaum keduanya mengikuti jalan orang yang tidak mengetahui. Ujung ayat 89. Yakni jalan lurus, jangan turuti rencana orang-orang yang bodoh atau kaum yang dipimpin. Sebab bahayanya amat besar. Musa adalah Nabi, Rasul dan pemimpin. Sebagai pemimpin yang dibimbing oleh wahyu. Pengetahuannya jauh lebih luas dari pengetahuan kaumnya yang dipimpinnya. Sebagai pemimpin, dia menghadap kedua zaman depan. Dan dia berkeyakinan bahawa maksud pasti tercapai, perjuangan pasti menang. Berbeza dengan umat yang dipimpin, mereka hanya melihat yang di hadapan mata sahaja, melihat bayangan keuntungan mereka telah bergembira, dan melihat kesulitan mereka telah mengeluh. Maka sebagai Rasul pimpinan, baik Musa ataupun Harun, sekali-kali janganlah turut hanyut dalam gelombang emosi dari kaum yang dipimpinnya. Keteguhan istiqamah seorang pemimpin dalam memimpin kaum yang corak kecerdasannya tidak tinggi adalah arah yang menentukan kejayaan masa depan. Dan ke ujung ayat ini adalah satu pelajaran pula dalam ilmu kepimpinan. Di pangkal ayat disebutkan bahawa masalah yang berdoa kepada Tuhan. Tetapi ketika Tuhan memperkenankan doa itu, ayat 89 disebutkan berdua. Menurut satu riwayat dari Abu Hurairah, yang mengucapkan doa memanglah Musa sendirinya. Dan Harun berdiri di sampingnya mengaminkan doa Musa. Mohon Tuhan memperkenankan. Dan Musa pun menyebut Rabbana, ya Tuhan kami, bukan ya Tuhanku dah. Sebab mereka berdiri berdua. Di sini tergambarlah kedudukan mereka berdua sebagai Rasul dari Tuhan. Musa lebih besar, Harun adalah wazirnya, menterinya. Musa menghadapi Tuhan, Harun berkenankan doa itu, disebutlah mereka kedua-duanya. Wallahu a'lam. Subhanakallah wa hamdika, subhanaka asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.